Assalamualaikum dan juga selamat malam teacher ucapkan kepada semua student-student teacher dan kepada sesiapa jua yang berada di luar sana. Okey, so apa khabar semua? Ha, tengok baru je semalam kita berjumpa, semalam ni berjumpa lagi. Ya Allah, seronoknya ya. Walaupun ya, orang kata apa, baru semalam teacher dah rasa macam sangat merindui korang semua. Yeah. So, yeah, macam mana hari ni? Okay. Hari ni buat apa dekat rumah? Makan apa? Yelah, yeah. Sempena PKP ni. Yeah. Pelbagai aktiviti yang dijalankan. Yeah. Macam-macam ada idea teacher tengok sekarang. Yeah. Sekarang ada trending. Yeah. Masakan jadi tak jadi. Yeah. Ataupun yeah, pelbagai jenis aktiviti. Dan teacher rasa tak salah sekiranya ya, seketika PKP ni ya, anda semua isikan masa lapang dengan menonton kelas live biologi bersama teacher. Okay, so thank you so much di atas ya, orang kata apa, your effort ya, untuk hadir dan bersama-sama teacher pada malam ini. Baiklah ya. So, macam mana? Semalam kita belajar tentang pewarisan, eh? Okey tak? Faham tak semua? Kan teacher kata kalau tak jelas, eh, ataupun tak berapa faham, korang sentiasa dialu-alukan, eh, untuk message teacher, WhatsApp teacher, okey, pada nombor 012-695-3894. Dan kalau rasa macam tak puas lah nak belajar dengan teacher lagi, ha, berita gembira kepada semua ya, pelajar-pelajar teacher. Alright, ya, nanti pada bulan Mei ya, kita akan adakan seminar khas untuk biologi yang dipanggil sebagai Intel. Yang jadi dalam seminar tu, awak seharian akan bersama teacher. Tapi ya, seminar biologi tu awak boleh dapatkan secara free. Nak tahu bagaimana caranya? Cuba hubungi dengan ya, orang-orang bahagian admin PTDI. Mereka akan terangkan kepada awak semua. Okeylah. So, pada malam ini kita nak belajar tentang apa? Gila student soal teacher tentang tajuk ataupun subtopik yang teacher nak ajar dalam kelas live. Itu adalah soalan yang paling-paling macam teacher rasa rasa macam nak ajar semua. Tapi ya, masa sangat menjemburi kita. Jadi teacher kena fair. Ya, teacher kena fair kepada semua pelajar-pelajar teacher. So, pada malam ini, alright, teacher akan ajar ya, bab 4 tingkatan 5. Teacher ulang sekali lagi. Bab 4 tingkatan 5. Okey, bab apa tu? Bab tentang pembiakan. Lebih spesifik lagi, alright, pada malam ini kita akan belajar tentang pembiakan tumbuh-tumbuhan. Ha, semua dah ready belum? Okey tak? Korang okey tak? Okey, siapa yang baru masuk? Ya, selamat datang. Hi, thank you so much. Okey, kalau korang semua suka pada kelas live biology teacher, jangan lupa like dan juga share sebanyak mungkin kepada kawan-kawan korang. Okey, mari kita belajar tentang pembiakan tumbuhan pada hari ini. Mari. Okey. So, kita tulis perkataan jerawat kita, bio 100%. Okey. Bio 100%. Baiklah. Okey, tentang tumbuhan. Jadi sebab tentang tumbuhan kan, so teacher rasa nak guna warna hijau. Okey, so kita belajar tentang pembiakan tumbuhan. Okey, pembiakan tumbuhan. Alright. Okey, semua nampak? Okey. Alright. So, apa yang kita akan belajar tentang pembiakan tumbuhan? Okey, kita akan belajar tentang bagaimana tumbuhan boleh bersenyawa. Okey, berlakunya fertilization di dalam ya, tumbuhan. Alright. So, are you ready? Teacher nak check. Semua dah ready tak? Okey, semua dah ready? Alright. Okey, baik.
So, teacher nampak ceramai. Ha, tajuk apa? Tajuk apa? Pembiakan tumbuhan. Bab 4 dekat 5. Lebih spesifik lagi, kita akan belajar tentang persenyawaan tumbuhan. Okay. Fertilization of plant. Okay lah. Alright, alright. So, okay. Sebelum teacher terangkan, okay, tentang proses fertilization of plant, okay, teacher nak test, okay? Student-student teacher yang di luar sana, yang form 5 ni, masih ingat tak lagi apa yang awak belajar ketika awak tingkatan 3 dulu? Sebenarnya benda ni awak dah ada jumpa, ya? Ah, tapi tak lalu mendalam lah ketika awak belajar sains tingkatan 3. Ingat tak? Oh, tak ingat? Oh lah. Okay, okay, teacher tanya soalan yang paling basic. Okay, kalau ya manusia, alright, okay, kalau dia punya lelaki, ya, sel pembiakan bagi lelaki ialah sperma, betul? Alright, so teacher nak tanya soalan cukup cemas ni. Okay, kalau sel pembiakan, alright, bagi ya tumbuhan ya jantan. Okay, sel pembiakan jantan bagi tumbuhan, apa kita panggil? Ah, teacher tak dengar, cepat. Teacher bagi masa setengah saat untuk korang semua komen. Apakah nama sel pembiakan ya lelaki ataupun jantan bagi tumbuhan? Alright, ah, teacher bagi clue. Dia start dengan huruf B. Ha. Alright, apakah nama sel pembiakan bagi tumbuhan? Jantan punya jantan. Okay. Ah, dapat tak? Alright, baik. Dapat je semua cemah. Apa-apa. Okay, so sel pembiakan bagi jantan tumbuhan ialah butir debunya. Butir debunya. Panjang sikit. Kalau haiwan ataupun manusia, sperma, senang je. Okay, kalau tumbuhan, dia macam yalah ya, lemah lembut je tu. Butir de bunga. Macam tu eh. Okey, dalam bahasa Inggeris, ya, dia dinamakan sebagai pollen grain. Okey, pollen grain. Alright. Okey, kita dah tahu ya. Kalau jantan kita panggil butir de bunga. Kalau ya yang perempuannya pula. Apa yang dipanggil? Cepat bagi komen. Okey, apakah nama sel pembiakan? Alright, bagi betina perempuan. Bagi perempuan punya. Tumbuhan tau, tumbuhan. Alright, pandai teacher dah dengar dah. Okey, so ramai yang mengatakan dia punya sel pembiakan dinamakan sebagai, alright, ovule. Pandai. Ovule dalam bahasa Inggeris. Baiklah. Baik. Okay. So, kedua-dua struktur ini merupakan sel pembiakan bagi tumbuhan. Alright. Jadi, kalau katakan tak ada kedua-dua sel pembiakan ini, maka tumbuhan tidak akan melakukan, okay, pembiakan seks untuk membiak. Faham tak? Faham tak? Kalau faham, bagi love banyak-banyak. Cepat cici nak tengok ni. Bagi love banyak-banyak. Bagi love banyak-banyak. Okay. Alright. Bagus. Cici tengok tu. Ramai yang jawab. Obvious. Okay. Teacher kan. Sebab teacher guna phone kan. Jadi teacher macam kena. Kalau nak tengok komen korang, teacher kena pusing ke belakang sana tu. Ya, teacher tak boleh buat macam ni. Ya, sebab kalau buat macam ni, nanti awak nampak terbalik. Tapi jangan risau. Okay? Walaupun ya, teacher tak boleh nak membaca komen awak ketika ini, tapi kebiasaannya selepas teacher habis buat live, teacher akan jawab semua soalan yang korang kemukakan dalam live itu. Okay. So, kita dah ada yang jantan. Kita dah ada sel pembiakan yang betina. So, sekarang ni kita akan belajar bagaimana proses pembiakan itu akan berlaku. Are you ready? Okay, kalau semua ready, jom. Mari.
Okay, so teacher padam dulu. Alright, teacher padam. Okay, so sekarang ni. Okay, siapa tahu apakah syarat utama untuk sesuatu tumbuhan itu melakukan, alright, pembiakan seks? Apa syarat tumbuhan untuk melakukan pembiakan seks? Okay, pandai nampaknya ada yang ya, cuba jawab dalam hati. Alright, ya, dia punya syarat utama ialah dia mempunyai bunga. Ingat ya, syarat utama untuk sesuatu ya, tumbuhan melakukan pembiakan seks, alright, selain daripada dia mempunyai ya, sel pembiakan jantan yang dinamakan sebagai butir dia bunga, dia juga mempunyai sel pembiakan betina yang dinamakan ovule. Malah dia memerlukan bunga. Ingat, kalau pokok tu tak ada bunga, maka dia membiak, dia bertambah, bukanlah melalui pembiakan seks. Sebab untuk pengetahuan awak semua, sel tumbuhan ada dua cara untuk membiak. Iaitu yang pertama pembiakan seks yang kita akan bincang ni. Okey, dan yang kedua ialah pembiakan aseks. Maksudnya no sex. No sex tu maksudnya dia mempunyai cara yang lain untuk membiak, seperti keratan batang dan sebagainya. Tapi itu nanti, later on kita akan discuss, okay? Tapi sekarang kita akan bincang tentang pembiakan seks yang dilakukan oleh tumbuhan. Alright, mari kita tunjukkan. Okay, so bila kita cakap bunga, yes, kita akan ada struktur ni. Apakah struktur ni? Alright, sekejap, kita akan lukiskan di sini. Okay, alright, di sini kita ada. Apa yang kita lukis ni? Okay, baiklah. Okay, alright, untuk pengetahuan awak, ini adalah struktur bunga yang telah teacher potongkan. Alright, so ini adalah yang dinamakan sebagai stigma. Stigma, ingat yang ke atas ni dinamakan sebagai stigma. Nanti later teacher akan beritahu pada awak apakah fungsi dia dan sebagainya. Okay, so dekat sini dinamakan sebagai ovary. Ovary, okay. Ovary. Ini struktur apa, teacher? Ini adalah keratan rentas bunga, okay? Keratan rentas bunga tu. Okay, so ini adalah, alright, style, okay? Style, okay. Alright, so ini adalah ovule, okay? Ovule. Yang bahagian dalam ni, Okay, yang bahagian luar ni dinamakan sebagai integumen. Okay, integumen. Alright. Okay, kalau ni integumen. Okay, so nampak tak kat sini lekuk ni? Lekuk ni dinamakan sebagai microphyll. Okay, so dalam bahasa Inggeris, microphyll. Okay, baik. So, ini adalah struktur umum yang ada pada semua bunga. Okay, struktur umum yang ada pada semua bunga. Korang nampak tak? Jelas tak? Nampak tak lukisan ni? Okay, nampak. Kalau tak nampak, beritahu tau teacher chat ni. Okay, korang nampak tak lukisan? Alright. Okay, zoom, nampak tak? Okay, nampak. Okay, so teacher, teacher dah, orang kata apa? Okay, tertekan pula nampak muka teacher sendiri. okay, yes. Baik, so sekarang ni dah nampak zoom Okay, baiklah. Jadi, segala-galanya cerita bermula, cerita bermula apabila ada sang jejaka. iaitu sel pembiakan jantan. Siapa nama sel pembiakan jantan tadi? Pandai, butir de bunga. Okay, kisah persenyawaan bermula apabila ada butir de bunga yang yang melalui proses
anak-anak. Ini teacher letak, ini adalah butir debunga. Ha, butir debunga tu debunga. Okey. So ini butir debunga. Okey. Pollen grain. Okey, pollen grain. Alright. So pollen grain, okey? Will go through pollination. Butir debunga akan melalui proses pendebungaan. Okey, apakah itu proses pendebungaan? Proses pendebungaan itu adalah proses pemindahan, ya? Pemindahan butir debunga daripada anther pergi ke stigma. Anther tu apa pula, teacher? Okey, okey. Anther ialah tempat, alright, butir debunga dihasilkan. Okey, ingat eh? Anther ialah tempat butir debunga dihasilkan. Baik, teacher tulis dekat sini, okey? Tadi teacher cakap apa? Alright, anther ialah tempat butir debunga dihasilkan. Macam contoh testis lah. Anther tu ialah testis bagi tumbuhan. Okey, tapi tumbuhan kita tak panggil testis, kita panggil anther. Okey. So, alright. First kali teacher cakap apa proses dia? Iaitu butir debunya melalui proses pendebungaan. Okay, so pollen, right, grain, okay, undergo pollination. Okay, jadi butir debunga itu melalui proses pendebungaan. Jadi tadi teacher cakap apa itu proses pendebungaan? Dia punya susunan seterusnya ialah, alright, proses pendebungaan, okay, ialah, alright, proses pemindahan, okay, proses pemindahan butir debunga dari anther ke stigma. Okay, so process, okay, of pollination is a process transfer. Yeah, transfer of pollen grain from anther. Beza bahasa Inggeris dia kat sini. Anther to stigma. Teacher tak muat kat sini nak tulis bahasa Inggeris, tapi yeah, pollination, pendebungaan is a process where, alright, pollen grain, okay, transfer from anther to stigma. Okay, so tadi teacher cakap anther itu ialah tempat menghasilkan pollen grain, betul? Okay, so adakah pokok ni ada pokok jantan, ada pokok betina? Or dalam satu bunga tu dia ada anther, dia ada stigma? Jawapannya dua-dua betul. Ada pokok yang mana dia hanya ada bunga jantan sahaja, iaitu bunga yang ada anther sahaja. Awak dah tahu tak anther tu macam mana? Okey, anther tu dia punya ni, kalau awak nampak dia, kalau pada bunga tu, awak nampak kan? Pernah nampak tak? Macam dia atas macam tu. Okey, dia macam ada. Kan kalau kata bunga raya tu ada naik atas tu, ada bintik-bintik-bintik macam tu. Okey. Kalau katakan, teacher lukis tak cantik. Okey, macam ni. Okey, macam ni. Alright, macam ni. Lepas tu macam ni lah bunga. Nampak tak bunga? Okey. So, biasanya dia ada macam ni kan? Nampak? Nampak tak? Bunga raya ni. Okey, nampak tak? Ini adalah anther. Biasanya, okay, anther tu lebih tinggi daripada stigma. Yang mana kalau bunga tu ada dua-dua jantan dan betina, okay, maka di sini dia akan ada stigma dia, okay? Macam tu. Tapi kalau dia bunga jantan sahaja, yeah, dia ada anther, okay? Boleh faham eh? Jadi pollination itu ialah proses pemindahan daripada anther pergi ke stigma. Faham tak? Faham tak korang?
Okey, faham tak? Faham tak? Ah, okey, bagus. Ya, teacher tengok sekarang ni. Teacher macam risau kalau korang tak nampak ke macam, ya? Yeah? Okey. Faham ya? Alright. So, next step. Bila dah landing. Landing tu kan. Biasanya siapa yang melakukan yeah, proses pendebungaan tu? Of course lah, takkanlah ya. Yeah, butir dia bunga tu ada kaki bergerak gegegegegeg. Okay, alright. So, dia ada pollinator, agent pendebungaan. Agent pendebungaan biasanya, okay, adalah seperti serangga, adalah seperti angin, adalah seperti air. Tapi dalam cerita kita, okay, agent pendebungaan adalah serangga. Okay, jadi yang memindahkan butir dia bunga tu daripada enter pergi ke stigma ni, okey, contoh dia adalah seperti ya lebah. Dia macam nak sebut dia lebah pun salah. Nak sebut lebah bees. Kan bees kan? Alright, dia zzz, dia cari kan. Bees cari apa? Pandai. Bees cari madu. So, ya madu kat mana ada pada bunga madu teacher? Inilah teacher nak beritahu. Okey, sebenarnya pollinator iaitu ejen pendebungaan dia mencari madu. Tapi disebabkan anther tu berada lebih tinggi, maka ya dia terlanggar anther tu. Ya, bees kan dia tak nampak. Dia macam bau je. Madu tu, okey. Lepas tu pun dia terlanggar anther. So, awak nak bayangkan, cuba bayangkan betapa kecilnya butir dia bunga ni. Okey, awak pernah tengok tak kaki? Pada kaki lebah tu, boleh bayangkan betapa kecilnya butir dia bunga tu. So, bila lebah dah terlanggar pada enter tu, bing. Jadi, butir dia bunga tu melekat pada tapak kaki dia. Jadi, dia pun teruskan mencari. So, bila terus mencari, dia landing atas stigma. Apa yang ada pada stigma tu? Kenapa nama dia stigma? Alright, so stigma tu ya, dia ada kaitan sebab stigma dia mempunyai sticky surface, permukaan yang melekit. So kenapa dia ada permukaan melekit? Kerana pada permukaan stigma terdapat okay, glucosa. Alright, consists of glucose at the surface of stigma. Consist glucose, ada pada permukaan. Alright, so bila butir dia bunga, alright, sampai dekat stigma, maka butir dia bunga akan mula menjalankan tugas. Nampak tak? Yang jantan ada dekat sini, yang betina ada bawah ni, macam mana nak pergi sini? Melompat ke? Tak, dia guna cara gentleman. Dia lalu jalan yang benar. Oh, nak tahu tak jalan benar ni mana? Jadi butir dia bunga ni akan membuat laluan yang dinamakan sebagai tiup dia bunga. Tapi adakah butir dia bunga sebiji tu masuk dalam tu? Tak. Untuk pengetahuan awak, di dalam setiap butir dia bunga terdapat dua jenis nukleus. Okey? Terdapat dua jenis nukleus. Okey, so nukleus yang pertama yang warna hitam ini dinamakan okey, nukleus. Okey, tube. Alright. Okey. Ini dipanggil nukleus tube. Okey. Tube. Nukleus. Alright. So yang warna yang warna biru ni dinamakan teacher padam ni dulu okey sebab tak muat kan. So yang warna biru ni dinamakan nukleus penjana. Nukleus penjana. Alright, nukleus penjana dalam bahasa Inggeris dia ialah generative nucleus. Okey, generative nucleus. Baik. So, apa yang berlaku? Siapa yang sebenarnya yang tukang buat apa teacher cakap tadi? Laluan ni iaitu dipanggil
ya, tiup the bunga. Okay, tiup the bunga, ya, nama dia pollen tube. Okay, pollen tube. Alright, okay. So, okay, jadi yang sebenarnya yang akan jalan depan ialah nucleus tube. Nucleus tube akan masuk ke hadapan. Alright, yang akan masuk ke dalam stil tersebut. Okay, so sambungan daripada proses kita tadi, okay, ialah setelah butir debunga didebungakan oleh pollinator, apa yang berlaku ialah, okay, butir debunga akan melekat pada permukaan stigma. Okay, ini dia punya sambungan proses yang tadi tu kan. Alright, so pollen grain, alright, pollen grain will attach, alright, at the surface of stigma, surface of stigma. Okay, so bila dia dah melekat, apa teacher cakap? Bila dia dah melekat, maka pollen grain tersebut akan mula membuat laluan. Okay, so apa yang dia akan buat laluan tersebut? Okay, siapa yang tukang buat? Teacher beritahu apa? Nukleus yang ada di dalam butir debunga tersebut. Okay, so apa yang dia buat? Okay, korang dah salin ni? Dah habis salin? Okay, so kalau dah salin, sambungan kepada proses ini ialah, okay, so sambungan dia, alright, so apa yang berlaku? Butir debunga, alright, terdiri daripada dua jenis nukleus, okay, iaitu nukleus tube, alright, dan nukleus penjanet. Alright, so pollen grain consists two types of nucleus. Alright, so two type of nucleus. Nampak tak? Lelas tak? Okay, nampak tak korang ni? Okay, two type of nucleus. Alright, which is apa? Nucleus tube and also generative nucleus. Korang nampak tak muka teacher ni? Kan jadi terpotong pula. Okay, nampak Alright. So, lepas tu apa yang berlaku ialah sambungan dia. Okay, sambungan dia. Okay, sambungan dia. Alright, nucleus tube, okay, akan mula menghasilkan, okay, ataupun membuat, menghasilkan boleh, membuat boleh, alright, okay, tube debunga, alright, so dia akan jalan depan, okay, so bila nukleus tube tu, nukleus kan, ingat tak, nukleus tu maksudnya dia memberikan maklumat, okay, dia memberikan maklumat untuk sesuatu benda dilakukan. Okay, so nucleus tube tu dia akan jalan depan dulu. So bila dia jalan depan, alright, so dia akan membina laluan tube debunga tersebut. Okay, nucleus tube will start to form, okay, pollen tube. Okay, so lepas tu apa yang berlaku? Okay, korang semua dah salin tak ni? Okay, semua salin tak? Alright, bagus. Okay, sambungan kepada proses ni ialah, okay, jadi bila nucleus tube tu, okay, dia masuk ke dalam tube debunga ni, alright, so dia punya kawan nama nucleus penjana ni, alright, once dia masuk ke dalam je, automatic dia akan terbahagi dua, akan melakukan mitosis. Ingat mula-mula nucleus tube akan masuk ke dalam stil untuk menghasilkan, okay, tube debunga, laluan kan. Alright, so member dia dah ke depan ni. So nucleus penjana macam, aku nak masuk tak? Aku nak masuk tak?
Okey, jadi nukleus pencahannya pun mula memasuki tiub dia bunga tu. Ha, bila dia masuk, dia get excited. Wow, seronoknya dalam tiub ni. So, bila dia seronok, dia pun terbelah dua. So, apa yang berlaku? Ialah, sambungan kepada proses tadi ialah, okay, nukleus, alright, penjana, alright, akan bermitosis. Nukleus penjana akan bermitosis, okay, apabila, alright, memasuki, okay, tiub debunga. Ha. Okay, so apa dalam bahasa Inggeris? Okay, generative nucleus will mitosis, will undergo mitosis. Okay, tulislah siapa generative nucleus. Okay, will undergo mitosis when enter pollen tube. Okay, alright. So bila dia enter pollen tube mitosis, so dia akan hasilkan apa? Dia akan hasilkan dua gamet jantan. Alright. So, korang dah tulis tak ni? Teacher sengaja tulis besar sebab teacher takut korang tak nampak. So, dah habis salin eh? Alright, kalau dah habis salin, so sambungan kepada dia tadi, okay? Kan teacher beritahu apa? So, bila nukleus penjana tu masuk ke dalam tube de bunga ni, maka dia akan bermitosis. So, bila dia bermitosis, okay, dia akan menghasilkan dua gamet jantan. Okay, two male gamets. Okay, two male gamets. Okay, alright, huh? Wow, dua. Itulah. Ada benda, ada rahsia yang teacher bakal beritahu pada awak di hujung cerita ni. Ha, nanti-nanti. Okay, so tadi teacher cakap apa? Setelah dia bermitosis, so dua gamet jantan terhasil. Okay, two male gamet. Okay, form. Alright. So, jadi, ya, setelah itu perjalanan pun, ya, maka bila nukleus tube ni berjalan, maka tiub dia bunga pun akan buat sampailah ke hujung ni. Hujung ni dinamakan apa? Yang teacher kata lekuk ni, mikrotil. Ha, ingat tak teacher cakap hujung itu dinamakan sebagai mikropil. Ha, jadi apa sambungan dia? Sambungan dia ialah, okey, sambungan dia ialah tiub dia bunga akan, okey, terbentuk sehingga menembusi, okey, mikrofil. Okey, so dia buat tiub dia bunga ni sampailah ke hujung mikrofil. Alright, so pollen tube, okey, will be formed, okay, until penetrate the micropil. Jadi tube de bunga tu macam anggaplah macam mana teacher nak buat Okay, anggaplah ini macam micropil kan. Okay, so bawah ni adalah tube de bunga tu. Okay, so dia pun nak masuk, boom. Jadi apa yang berlaku bila dia nak tembus mikropil tu? Maka akan berlakulah boom, letusan. Ha, siapa yang ada di hadapan tiub dia bunga tu? Ingat lagi tak? Betul, yang ada di hadapan tiub dia bunga tu ialah ini, iaitu nukleus tiub. Ha,
Jadi, apabila tiup de bunga menembusi ya mikrobil, maka ya nukleus tiup tu akan ya merosot. Jadi sambungan cerita dia. Sedih. Jadi sambungan cerita dia ialah, okey, sambungan cerita dia nukleus, okey, tiup akan merosot, okey, apabila tiup de bunga menembusi mikrobil. Okey, ha. So, pollen tube, okay, alright, will penetrate the microbial and it will cause the, alright, tube nucleus to degenerate. Oh, kita boleh buat ayat, okay, tube nucleus will degenerate. Degenerate tu merosot, merosot tu apa, dia mati, eh. Will degenerate when, okay, a pollen tube penetrate the microbial. Boleh faham? Boleh? Okay, kalau tak faham, tanya je soalan, okay? Right? So, teacher akan jawab selepas habis live ni. Jangan risau, okay? So, ya, bila dia masuk, maka dah masuk dah dekat sini. Okay, kenapa nak masuk sangat dekat dalam ovule ni? Ha? Okay, untuk pengetahuan awak, di dalam ovule ni, kalau tadi butir de bunga, dia ada dua nukleus kan? Ha, kalau ovule, dia ada lagi banyak nukleus dia. Dia ada 8 nukleus. 8. Power tak power. Ha. So, yeah, dia ada 8 nukleus, iaitu satu dekat sini. Okay. Dua dekat sini. Okay. And then, yeah, dia ada dua dekat tengah, warna hijau ni. Okay, boleh nampak kan semua? Alright, no, lepas tu ni. Nah, okay, so kita ada 3. Okay, so kita ada 3 nukleus di sini. So, apakah nama nukleus tu? Okay, teacher akan padamkan. Alright, boleh teacher padam ni? Teacher besarkan yang ni, eh? Okay, teacher padamkan dulu. Alright, okay, jadi teacher lukis balik, alright. Okay, so dekat sini. Okay, teacher lukis. Tadi besar kan, eh? Tadi teacher besar kan, ovule tu kan. Okay, so, alright. So, ini tu kan tadi tube, eh, tube de bunga tu kan. Okay, so, tadi teacher cakap, dia ada satu dekat sini. Alright, kemudian dia ada, alright, dua. Okey, dekat sini. Okey. Kemudian dia ada, okey, dua dekat tengah. Nampak tak teacher, nampak? Nampak kan? Okey. Alright. Kemudian kita ada mana apa lagi teacher tak ada ni? Ha, kita ambil lah. Ya. Yeah. Dia bukan jenis yang sama tau, berlainan. Okey. Alright. So, nama untuk yang tiga ni, okey, 1 2 3. Dipanggil sebagai, alright, dipanggil sebagai cell antipodal, okay, cell antipodal, okay, yeah, alright, cell antipodal, okay, antipodal cells, okay, antipodal cells, alright, okay, so, alright, yang ni, dua ni kita panggil sebagai cell synergy, okay. Alright, cell synergy. Okay, synergic cells. Okay, itu synergic cells. Alright, so ini adalah, okay, cell telur. Cell telur, egg cell. Okay, egg cell. Alright, dan kemudian, alright, ini adalah, okay, so ini adalah sel, sel kutub, okay. Alright, nukleus kutub, sorry, nukleus kutub, semua sel, eh. nukleus kutub,
nucleus, kutub. So polar nuclei. Ha. So ada 8 dekat sini. Okey. Ha, jadi apa yang berlaku setelah, alright? Setelah proses ini, setelah okay, sel maksudnya setelah nukleus itu dia merosot. Okay, so kita ada baki apa lagi? Kita ada baki 2 lagi, ingat tak? 2 gamet jantan tadi yang on the way tadi. Ingat tak yang on the way 2 gamet jantan ni? Ah, 2 gamet jantan, gamet jantan. Okay, untuk pengetahuan awak, 2 gamet jantan. Maka, okay, sambungan kepada proses ini, okay, ialah, alright. Okay, sambungan kepada proses ini. Alright, so di sini, setelah itu, 1 gamet jantan. Okay, 1 yang first ni. Ni nombor 1, ni nombor 2. 1 gamet jantan akan bersenyawa, okay, dengan sel telur. Okay, 1 gamet jantan bersenyawa dengan sel telur, okay, membentuk zygote. Okay, so zygote inilah yang akan menjadi biji benih. Ingat, zygote inilah yang akan menjadi biji benih. Yang mana? Okay, so dalam bahasa Inggeris, one male gamete, okay, will fertilize, alright, egg cell, and form zygote. Okay, jelas tak korang? Okay, yang first, abang yang first ni, abang gamete yang pertama. Dia tengok, dia masuk je. Tenenet. Okay. Tenenet, dia kata, sel telur. Saya suka kat awak. Jom kahwin. Okay, so dia bentuk zygote. Zygote tu akan membentuk biji benih. Jadi, yang dua sel sinergik ni macam kecewa. Kami jantan tak nampak kita. Maka, matilah dua sel sinergik tu. Okay, so yang first, ada banyak berlaku ya. Alright, 1 gamet jantan akan bersenyawa dengan sel telur membentuk zygote. Zygote ni lah yang akan jadi biji benih. Okay, perkara yang kedua, B ialah, alright, 2 sel sinergi, okay, akan merosot. Okay, will degenerate. 2 synergic cell will degenerate. Okay, so yang C, alright, C. Kemudian apa yang berlaku? Kan ada satu lagi gamet jantan kan? Jadi, okay, 1 gamet jantan lagi, okay, akan, alright, bersenyawa. Ha. Ini teacher, teacher akan beritahu, alright. Dia ni tamak sikit. Kalau tadi abang dia senyawa dengan 1 je sel telur, dia ni tengok 2 nukleus kutub tu. Ha, dia kata, 2 adik nukleus kutub, nampak 2-2 cantik. Saya tak boleh nak pilih yang mana satu. Apa kata kita kahwin 2 terus? Betul. Ha. Okey, 1 gamet jantan lagi akan bersenyawa dengan 2 nukleus kutub. Okey, 2 nukleus kutub membentuk, okey, triploid. Okey, triploid iaitu endosperma. Okey, so kalau tadi diploid tu ialah biji benih, zygote. Okey, jadi yang ni triploid. Triploid kenapa? 1 gamet jantan, 2 nukleus kutub tu. Okay, so dia membentuk endosperma. Endosperma tu apa? Endosperma itu ialah bekalan makanan kepada biji benih sebelum dia ada akar dan juga ada daun. Ha, alright. Ah, so bila semua dah bersenyawa, sel antipodal tu macam sedih. Apa yang tinggal kepada kita? So adalah yang keempat, alright. Setelah yang D tu, okay,
Tadi A, B, C kan? So, D. Okay, tiga. Yeah. Sel antipodal pun merosot. Okay? So, three antipodal right cells degenerate also. Sedih kan? Yeah? Ha, nampak tak? Yeah? Jadi, dekat sini, okay? Yeah? Ha, kalau tumbuhan, setiap kali persenyawaan berlaku akan ada dua gamit jantan yang bersenyawa. Sebab itu, rahsia yang teacher nak beritahu kepada korang semua ialah, okay, kalau tumbuhan, dia dipanggil sebagai persenyawaan ganda dua. Ha, alright. So, untuk pengetahuan awak, persenyawaan bagi tumbuhan dia bukanlah persenyawaan besha-besha, bukan? Ya? Dia adalah, nama dia, okay, ialah, alright, Allah, susah nak padam ni. Ha, okay, persenyawaan ganda dua, okay, persenyawaan ganda dua, persenyawaan ganda dua, okay, iaitu double, alright, fertilization. Okay, alright. So, sebagai conclusion terhadap apa yang teacher beritahu tadi, alright, maka satu gamet jantan, okay, alright, satu gamet jantan tambah satu sel telur, okay, dia membentuk zygote. Zygote sama dengan biji benih. Okay, so biji benih dalam bahasa Inggeris seed. Okay, zygote, zygote lah, egg cell. Okay, alright. Kemudian, ya, conclusion yang seterusnya, satu gamet jantan, alright, dia bersenyawa dengan dua nukleus kutub. Okay, maka dia membentuk, membentuk apa tadi? Pandai, triploid. Okay, triploid. Yang mana triploid itu akan menjadi endosperma. Endosperma ialah endosperm, ialah bekalan makanan kepada biji benih sebelum akar dan juga pucuk daun dia tumbuh. Alright, dan satu berita mengejut untuk korang. Ingat tak struktur ovari? Okay, struktur ovari tu yang ada dalam bunga kan? Teacher nak beritahu, ya, struktur ovari tu dia akan membentuk buah. Jadi, korang semua bila makan buah, awak boleh cakap, "Ma, orang rasa macam orang nak makan buah lah. Ya, orang nak makan ovari pula hari ni." Mesti pak awak semua terkejut. Okay, so betul, alright, ya. Ovari bunga tu akan membentuk buah. Manakala, okey, ya, lapisan integumen akan membentuk kulit biji benih. Okey? Ha, macam mana? Banyak kan? Panjang? Taklah, sekejap je. Ha, teacher, ringkaskan balik. Okey, kita cuba cepat-cepat ni. Okey, yang ada butir, ada pollinator, ada ejen pendebungaan akan mengangkut butir bunga daripada anther akan dipindahkan kepada stigma. Alright, dia melekat pada stigma. Maka apabila stigma dia telah melekat dengan butir bunga, maka nucleus tube akan mula keluar. Cek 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 cek. Okey, nucleus tube akan mula keluar membentuk, okey, tube de bunga. Okey, lepas tu tube de bunga terbentuk, maka nukleus penjana yang ada dekat atas tu akan masuk ke dalam. Wow, tube de bunga. Dia merasa begitu gembira dan kemudian dia bermitosis, membentuk dua gamet jantan. Maka bergeraklah dua gamet jantan itu melalui tube de bunga yang akan sampai ke mikrofil. Apabila sampai di mikrofil, tube de bunga akan menembusi mikrofil. Pum! Pum! Maka berlaku apa? Maka nukleus tube akan merosot kerana meletus.
maka terbukalah laluan. Tada! Untuk memasuki Ovu. Jadi, satu gamet jantan mula memasuki Ovu. Tenene! Berjumpa dengan sel telur. Oh, saya suka kepada awak. Maka mereka bersenyawa. Membentuk biji benih. Kemudian, satu lagi gamet jantan mula masuk dan bersenyawa dengan dua-dua nukleus kutub. Membentuk triploid endosperma yang membekalkan makanan kepada biji benih. Maka dua sel sinergi dan tiga antipodal. Sedih kerana tak bersenyawa. Dan akhirnya mereka pun merosot. Tamatlah cerita. Faham tak korang? Okey, tentang proses persenyawaan ganda dua yang dilakukan oleh tumbuhan. Senang kan? Teacher pun rasa sebenarnya tumbuhan ni senang je. Teacher rasa macam, wow, bercerita sangat panjang pada korang. Apa kata nanti kita sambung lagi? Boleh tak? Ha, tak puas? Ha, kalau tak puas, marilah join OTC dengan teacher. Ha, untuk pengetahuan awak, OTC Mei 2020. Apa OTC? Online Tutorial Class Mei 2020. Bagi sesiapa yang mendaftar, akan dapat 3 seminar. Secara percuma. Nak tahu lebih lanjut, awak boleh hubungi dengan tim PTTI. Jangan lupa. Okey, sehingga kita berjumpa lagi. Alright, pada kelas live biology teacher pada minggu hadapan. Alright, so make sure you all stay tuned. Dan teacher mohon maaf kalau ada sebarang kekurangan dan kesilapan. Dan thank you ya, sebab setia bersama teacher kehingga akhir kelas. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye.